Banyak soalan yang saya terima, kata mereka, kenapa selepas 5 hari keputusan SPM diumumkan, baru boleh mohon UPU? Nak tahu? Jom tonton video saya dengan lebih lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu lagi dengan saya Abdul Muiz Rusli Dalam channel Abdul Muiz Rusli Kepada anda yang baru sahaja bersama-sama dengan saya Jangan lupa untuk tekan subscribe channel saya Mudah-mudahan anda tidak ketinggalan Segala informasi yang akan saya kongsikan kepada anda semua Apabila ditanya kenapa Pelajar-pelajar hanya boleh mengisi permohonan ke universiti hanya selepas lima hari keputusan diumumkan? Apa jawapannya? Hmm, susah juga nak jawab tu. Okey baik, para pelajar yang dikasih sekalian. Bermula setahun dua ini, kan, permohonan UPU tak sama lagi dengan permohonan sebelum-sebelum ini. Kalau sebelum ini, pelajar-pelajar boleh memohon apa sahaja bidang yang mereka inginkan tetapi bermula tahun lepas ataupun tahun ni saya tak pasti UPU telah menukar konsep hanya bidang yang layak sahaja berdasarkan dengan keputusan SPM yang pelajar-pelajar dapat akan dipaparkan untuk dipilih. Ha maksudnya sekiranya anda mendapat contohnya 5A lah contohnya kan dapat 5A dan hanya keputusan yang layak dengan keputusan anda sahaja ataupun bidang yang layak dengan keputusan anda sahaja akan dipaparkan maksudnya dalam banyak-banyak bidang yang ditawarkan semuanya sudah semakin mengecil berdasarkan keputusan peperiksaan anda okey baik katakan dua orang pelajar dia mendapat 5A sama dua-dua ni dapat 5A kan Cuma yang bezanya ialah pelajar A, dia dapat A untuk matematik tambahan, fizik A, kimia A, biologi A, bahasa Inggeris A. Tetapi pelajar B, dia dapat A untuk subjek lain. Matematik tambahan dia dapat D, fizik dia dapat C, kimia dia dapat C, biologi dia dapat B, bahasa Inggeris dapat C. Walaupun mereka berdua ini mendapat 5A, keputusan yang sama, tetapi bila mereka mohon ataupun buka UPU bidang pengajian yang ditawarkan tak sama. Mana pelajar A dengan pelajar B dia tak sama walaupun mendapat 5A yang sama. Pelajar A dapat 5A, pelajar B dapat 5A tapi bukan subjek-subjek ini. Maksudnya pelajar A akan ditawarkan permohonan ataupun bidang pengajian yang boleh dimohon tidak sama dengan pelajar B. Jadi Uh, sebab itu saya katakan, pelajar-pelajar SPM yang nak mohon UPU ataupun mohon bidang pengajian yang mereka minat, hanya boleh dilakukan selepas 5 hari keputusan diumumkan. Okey, baik. Saya harap anda semua faham ya. Maksudnya, pelajar A walaupun dapat 5A, pelajar B walaupun dapat 5A, dia akan mendapat tawaran ataupun pilihan bidang pengajian yang berbeza walaupun mereka mendapat 5A yang yang sama. Baik, kemudian saya juga ada mendapat uh, WhatsApp daripada para pelajar. Dia kata apa? Sekiranya nak memohon UPU sampai satu step tolong jangan tekan ya yeah, ataupun jangan klik ya yeah apabila ingin ditawarkan ke bidang pengajian lain yang tidak dipohon. Sebab apa? Okey baik. Bila kita sebut sahaja permohonan untuk masuk ke universiti, ada beberapa perkara yang akan ditekankan. Yang pertama berdasarkan keputusan. Keputusan matematik itu sama. Kemudian yang kedua ialah berdasarkan kekosongan bidang pengajian yang ditawarkan di universiti tersebut. Ah, ha, kan itu yang menyebabkan kenapa kita tak dapat. Bila kita tak dapat, mulalah kita uh, rasa macam tak nak dah uh, diberi pilihan yang lain. Jadi, kita pun klik tidak. Sebenarnya, anda mengundang risiko kepada diri anda. Sebab apa? Hmm, ini masalah. Saya akan ceritakan dalam bingkisan selepas ini. Dan saya akan kongsikan juga bagaimana cara pilihan... Sama ada berjaya ataupun tidak berdasarkan pilihan anda. Nak tahu? Tonton bingkisan ini. Okey, baik. Tadi saya ada sebutkan yang pilihan ini berdasarkan pertama syarat, yang kedua kekosongan, kekosongan tempat. Kalau ada syarat tetapi kekosongan tempat tak ada, kiranya dia macam hmm, tak layak lah untuk masuk. Kan? Contohnya begini, bila dia buat permohonan sebanyak 12, Pilihan pertama, pilihan kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah, dua belas. Kan? Jadi dia mohon. Dia mohon benda yang sama. Kan? Jadi kenapa tak layak? Okey, baik. Jom kita tengok sama-sama. Pilihan pertama. Syarat layak, tetapi kekosongan tempat tak layak. Kekosongan tempat tak layak sebab apa? Sebab merit. Okey, baik. Sebab merit. Okey, baik. Kita tengok pula. Pilihan kedua. Pilihan kedua syarat ada kekosongan tempat ada tetapi tidak layak sebab apa ada kekosongan tempat tetapi temuduga tidak diperakui dia mohon uh, subjek ataupun bidang yang ada temuduga tetapi uh, tetapi itulah kan tidak diperakui sama ada syarat am syarat khususnya tidak sesuai dan sebagainya jadi dia tidaklah tidak layak bila tidak layak dia akan terus masuk ke pilihan ketiga pilihan keempat pilihan kelima pilihan keenam contohnya pilihan kelima syarat ada kosongan tempat tak ada syarat pilihan keenam syarat ada kekosongan tempat tak ada ketujuh kelapan kesembilan kesepuluh sampai ke dua belas syarat cukup tetapi kekosongan tempat tak, tak ada. Keputusannya apa? Keputusannya pelajar ini tidak berjaya. Tidak berjaya. Jadi, nampak tak kenapa pelajar ini tidak berjaya? Dan katakan, anda tidak klik ya sekiranya nak ditawarkan uh, bidang pengajian selain apa yang dipohon. Kata tak naklah. Nanti dia bagi tahap apa apa. Bila sampai sahaja pilihan ke-12 dan anda klik tidak maka permohonan anda habis setakat ini sahaja. Dan anda tidak ditawarkan untuk bidang lain. Habis macam ni lah Jadi, anda tak dapat masuk universiti. Nah, anda dah tonton kan bagaimana cara pemilihan yang tidak berjaya. Dan sekarang kita nak tengok pula bagaimana cara proses pemilihan yang berjaya pula. Ha, jom tonton bingkisan ini. Okey, baik. Kita tengok. Ha, kita tengok. Kan? Ini contoh pemilihan yang berjaya. Ingat, pilihan pertama bila tak layak dia akan tengok pilihan kedua, pilihan ketiga, pilihan keempat, pilihan kelima hinggalah seterusnya. Pilihan pertama syarat ada kekosongan tempat tak ada. Tetapi tak layak. Jadi tak layak lah pilihan kedua. Syarat ada, kekosongan tempat ada, tetapi ujian dan temuduga mungkin ada masalah. Jadi tidak layak. Pilihan ketiga. Syarat ada, kekosongan tempat tak ada. Ujian ataupun temuduga lulus tidak layak sebab tak ada tempat yang kosong. Hmm. Jadi last kali, ha ini dia. Dia akan jadi dekat sini. Pilihan dua belas. Layak, layak dan akhirnya dia berjaya pilihan 12 dia berja berjaya. Jadi nasihat saya Kalau nak pohon itu Pohonlah walaupun wajibnya hanya 6 Tetapi ingat calon yang mengisi 12 pilihan Mempunyai peluang yang lebih tinggi Biasanya pelajar-pelajar ini Apabila dia pilih Dia akan pilih yang wajib saja Sampai 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 Ni dia main hentam sahaja Jadi bila hentam Kalau dapat pilihan ni ke 12 Terpaksalah terima Para pelajar sekalian banyak kali saya sebut kejayaan pelajar-pelajar untuk ditempatkan dalam bidang yang dipohon adalah berdasarkan tempat kosong tempat kosong dan aa, meritokrasi. Jadi kepada anda yang masih belum lagi mengira mata merit anda anda boleh cuba sebab keputusan SPM belum diumumkan sekarang ini keputusan SPM masih di, belum diumumkan jadi anda boleh cuba kira mata merit anda berdasarkan keputusan percubaan anda bila tengok keputusan percubaan barulah anda nampak bagaimana mata merit ini berfungsi okey baik ada yang bertanya kepada saya cikgu cikgu saya dapat 70 Uh, peratus mata merit. Jadi, adakah saya layak untuk memohon kenaisti? Baik. Nak sebut layak ataupun tak layak ni sebenarnya memang layak. Selagi mana kita boleh mohon, selagi mana kita nak mohon, yes, kita boleh mohon. Tetapi, kita kena ingat satu sifir. Layak mohon tidak bererti kita akan dapat apa yang kita pohon. Mohon boleh. Belum tentu. Belum tentu dapat. Jadi, macam mana kita nak pastikan kita dapat uh, permohonan itu? Okey, baik lepas kita semak mata merit, selepas kita tengok keputusan, selepas kita tengok uh, ataupun ya yeah, inilah cara bekerja UPU, saya sebut tadi berdasarkan keputusan dan uh, kekosongan tempat, kita juga perlu melihat syarat am dan syarat khusus university. Sebagai contoh begini. Asasi undang-undang UiTM. Apa syarat dia? Syaratnya ialah memenuhi syarat am IPTA Biasanya syarat MIPTA ni semua sama. Antaranya ialah uh, rakyat Malaysia, ambil SPM dan macam-macam lah saya tak ingat. Tetapi ada satu perkara lagi yang perlu anda lihat iaitu memenuhi syarat khas program. Contohnya apa? Tengok ya. Okey, memenuhi syarat am universiti. Apa syarat am universiti? Uh, UITM terutamanya untuk asasi undang-undang. Yang pertama sekali, grade A dalam tiga mata pelajaran lain. Tidak termasuk matematik, matematik tambahan dan bahasa Inggeris. Mana tiga subjek ni tak termasuk dengan uh, tiga subjek lain. Kemudian, mendapat grade A dalam bahasa Inggeris. Kemudian, kepujian iaitu grade C dalam matematik ataupun matematik tambahan keutamaan akan diberikan kepada calon-calon yang mendapat keputusan cemer, cemerlang. Ini ialah yang saya nak sebutkan tadi. Kita memang layak mohon. Memang layak, layak, memang layak. Memang boleh mohon. Tetapi kita kena ingat sifirnya. Layak mohon belum tentu kita akan akan dapat. Okey baik. Seterusnya kita tengok lagi contoh asasi kejuruteraan di UiTM. Dua semester apa syaratnya? Terbuka kepada keturunan Melayu. Anak negeri Sabah. Anak negeri Sarawak. Dan orang asli sahaja. Nampak? Kalau kita tak baca syarat am dan syarat khusus itu. Hmm, kita mohon. Dan kita sendiri tertanya-tanya. Kenapa aku tidak ditawarkan dengan bidang yang kita pohon ini? Ha masa tu baru kita tahu sebab kita tak tengok syarat am dan syarat khusus. Okey kita tengok contohnya. Memenuhi syarat am universiti dengan mendapat minima grade A tolak dalam satu mata pelajaran dan grade B dalam tiga mata pelajaran berikut. Matematik tambahan, fizik, matematik ataupun kimia. Biasanya dah ambil uh, biasanya admit A ni kan? ADMAT A, matematik insyaAllah akan A. Biasanya, jaranglah orang dapat ADMAT A, tapi matematik C, kan? Sebab ADMAT lebih susah daripada matematik. Dan, bahasa Inggeris minima grade B dan calon tidak buta warna dan tidak mempunyai ketidakupayaan fizikal yang menyukarkan kerja-kerja amali. Nampak tak? Itu syarat khas program. Kalau kita tak tengok syarat khas program, kita main mohon sahaja. Jadi jangan pelik. Kenapa kita tak dapat? Sebab contohnya ialah apabila kita mohon dan tiba-tiba kita dipanggil untuk temuduga. Rupa-rupanya calon itu buta warna dan dan mempunyai ketidakupayaan fizikal yang menyukarkan kerja-kerja amali. Nampak tak? Itu syarat khas program. Sebab itu saya katakan dalam video awal saya, kan? Kenapa ah boleh tengok dekat atas ni? Ah ha, dekat atas ni, kan boleh tengok dekat atas ni. Kenapa bila saya sebut kena semak syarat? Inilah sebabnya. Supaya kita tidak memohon bidang pengajian yang salah dan tidak layak. Sebab itu pelajar-pelajar sekalian nak mohon uh, ke UPU ini bukan sekadar orang kata apa korek idong kemudian calit dekat bawah meja. Tak semudah itu. Kita kena tengok dulu keputusan-keputusan ataupun syarat am dan syarat khusus ini. Supaya apa? Supaya kita tidak salah memilih bidang yang sepatutnya ataupun yang kita tidak tidak layak. Okey, kita tengok contoh satu lagi asasi sains memenuhi syarat am IPTA iaitu syarat am universiti mendapat minima grade A tolak dalam satu mata pelajaran dan grade B dalam tiga mata pelajaran berikut. Bermaksud pelajar yang dapat satu A tolak tiga B untuk admit fizik, biologi dan kimia dan bahasa Inggeris. Empat B kan. Okey, kita ada satu A tolak dan 4B. Layak tak? Yes, kita layak. Dan kita kena ingat ada satu lagi syarat khasnya ialah calon tidak buta warna dan tidak mempunyai keupayaan ketidakupayaan fizikal yang menyukarkan kerja-kerja amali. Layak tak mohon? Yes, kita ada satu A tolak dan 4B. Layak tak? Yes, kita layak. Tetapi kita kena ingat selain daripada syarat-syarat khas universiti, syarat am universiti kita terikat dengan satu perkara yang dinamakan sebagai meritokrasi. Ah, meritokrasi mata merit kan. Walaupun kita dapat satu A, satu A tolak dan empat B layak mohon tak layak tetapi kita tidak tentu akan ditawarkan tempat ini. Okey. Bila anda mohon UPU, anda perlu mengisi ataupun anda boleh memilih 12 pilihan. 12 pilihan tau boleh memilih 12 pilihan. Tetapi kalau anda tak nak pohon 12 pilihan, wajib mohon ialah 6 pilihan sahaja. Berapa? 6 pilihan. Bermaksud anda kena pilih 6. Itu wajib. Kalau tak pilih 6, maksudnya tak boleh hantar. Tetapi sebagai seorang guru bimbingan dan kaunseling, saya mencadangkan agar anda mohon ke-12 12 pilihan sebab apa? Ah saya akan kongsikan nanti. Kemudian pastikan 12 pilihan itu berbeza. 12 pilihan itu ber, berbeza. Ini juga saya akan kongsikan dalam video saya yang akan datang. Jadi jangan lupa untuk subscribe supaya anda tidak ketinggalan dengan info-info yang akan saya sampaikan selepas ini insya-Allah. Okey, seterusnya bila anda mohon ke program yang ada temuduga. Program pengajian temuduga iaitu pendidikan di universiti awam. Pastikan anda meletakkan pilihan temuduga di universiti awam itu di pilihan pertama dan pilihan yang kedua. Dan kalau anda membuat pilihan di Uh, IPGM ataupun nak jadi cikgu, pastikan anda meletakkan pilihan itu antara pilihan pertama hingga pilihan ke keempat. Okey baik, sekiranya anda ingin kan Program pengajian temuduga bukan pendidikan. Contohnya, diploma seni muzik, di UPSI, diploma seni tari UPSI, uh, diploma reka bentuk penilasrian di UNIZA. Kan? Anda perlu meletakkan pilihan-pilihan tersebut di pilihan pertama hingga keempat sahaja. Tolong jangan uh, letakkan merata-rata kan? Sebab apa? Sebab nanti uh, sangat susah benda ni nak nak di Nantilah saya akan buka lagi video yang lain, kita akan kongsikan bagaimana cara untuk mengisi ataupun menyusun Pilihan-pilihan uh, itu Sama ada Ada yang bertanya juga ni Sama ada nak diletak Mengikut pilihan universiti Ataupun nak letak Mengikut pilihan bidang pengajian Contohnya uh, Kalau kita nak masuk UIA Perlu tak kita letak Nombor 1 UIA Nombor 2 UIA Nombor 3 UIA Nombor 4 UIA Nombor 5 UIA Ah kan Soalan je begitu Dan ada juga yang kata uh, Saya minat akaun Adakah saya perlu letak Pilihan pertama akaun Pilihan kedua akaun Pilihan ketiga akaun Pilihan, ketiga akaun, pilihan keempat akaun Pilihan kelima akaun pilihan Ha, itu juga, insyaAllah, kalau ada rezeki, saya akan kongsikan pada video akan datang. Jadi, uh, saya kira setakat ini saja. InsyaAllah, kita akan jumpa lagi dalam video yang selanjutnya. Banyak benda lagi yang saya nak kongsikan kepada anda semua. Jadi, jangan lupa untuk subscribe channel saya dan sebar-sebarkan, kongsikan kepada rakan-rakan yang lain supaya mereka juga mendapat maklumat seperti mana yang anda dapat. InsyaAllah, setakat ini saja. Fikir-fikirkan. Mudah-mudahan, segala impian kita akan menjadi kenyataan. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.